Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Habislah parti bersatu kali ini, kata netizen dan saya sendiri. Kata, ah, habislah parti bersatu kali ini. Manakan tidak, hari ini disahkan pada 6 Jun, Mahkamah Perintah Account Bank bersatu berjumlah, 195 juta ringgit kekal dibekukan. Aduh, ini berita paling buruk, paling malang untuk Muhyiddin dan Parti Bersatu. Dengan ini bolehlah kita jangka. Parti Bersatu akan menjadi parti miskin yang tak mampu bersaing lagi di pesada pilihan raya atau politik. Tapi yang menjadi tanda tanya kita ialah, dari mana duit 195 juta ini? Karena Parti Bersatu yang kita tahu baru saja ditubuhkan tak lama lagi. Dia baru saja hanya pernah menjadi pemimpin, menjadi kerajaan selama lebih kurang tiga atau empat tahun saja. Tapi mereka memiliki uang sebanyak 195 juta ringgit. Dari mana duit begini? Baru saja tubuh sudah ada duit dalam puluh 195 juta ringgit. Kalau ada yang derma, kalau ada derma politik, wow, ini satu berita yang baik. Bagaimana dan siapa orang yang sanggup menderma Rp 195 juta ringgit dalam ekon. Coba pikir-pikir. Logik ke? Tak logik. Ha. Jadi saya akan ulas kepada Anda semua dari mana, kenapa dibekukan. Tapi sebelum itu saya kongsikan dengan Anda semua, ini produk paling Anda cari-cari selama ini. Inilah produk yang akan membuka hidup Anda di lembaran baru, yang memberikan Anda kesehatan total. Produk ini bukan obat. Ini ialah Transfector for Life. Produk ini membantu meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400 kali ganda dan 400 peratus maafkan saya dan memberikan imun badan kita menjadi bijaksana. Kita kena penyakit secara ringkasnya kita kena penyakit karena imun badan kita yang jadi lemah imun badan kita jadi bodoh sehingga ia menyerang kita daripada dalam dan berita baiknya Produk ini meningkatkan daya imun badan kita 400% dan mendidik imun badan kita menjadi kuat dan bijaksana. Lalu apa yang jadi? Badan kita akan sembuh daripada dalam oleh kekuatan imun badan kita itu sendiri. Jadi saudara, pergunakan waktu yang ada, jangan tangguh-tangguh lagi. Ingat, Apabila penyakit dah mula berakar dalam badan, semuanya akan jadi terlambat. Tapi dengan peningkatan daya imun badan kita, akar penyakit yang ada dalam tubuh kita akan dipotong, disembuhkan sepenuhnya, dihentikan sepenuhnya. Cepat dapatkan produk ini, hubungi nomor yang tertera dalam video ini. Dan saya ingin beritahu kepada Anda, saya baru saja menghantarkan produk ini ke negeri Perlis. Dan um, saya doakan beliau cepat sembuh dengan peningkatan daya imun badan. Jangan tunggu lama-lama, nanti sudah terlambat Anda menyesal pula. Baiklah. Uang berjumlah 195 juta ringgit di dalam bank, akaun bank milik bersatu akan terus dibekukan. Sementara menunggu keputusan dua permohonan semakan kehakiman dan prosiding jenayah berkaitan. Perkara itu diputuskan mahkamah tinggi selepas CIMB Bank memohon pengisytiharan mahkamah sama ada ia perlu mengekalkan pembekuan akaun berkenaan atau mengeluarkan dana itu. CIMB memohon pengisytiharan itu susulan arahan bercanggah daripada SPRM dan setiausaha eksekutif bersatu Datuk Muhammad Suhaimi Yahya. Menurut harian Metro, bank itu menerima surat tuntutan daripada Muhammad Suhaimi memohon memohon pelepasan dana terbabit yang dimasukkan ke dalam akaun parti oleh Bukhari Equities dan Berhad. Pesuruh jaya kehakiman Gan Chek Chong berkata, pertikaian itu tidak dapat diselesaikan dengan mudah kerana isu dibangkitkan sudah menjadi subjek proseding. Semakan kehakiman yang belum selesai dan perbicaraan jenayah membabitkan bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga presiden bersatu. Pertikaian antara defendant tidak sesuai untuk ditentukan secara ringkas oleh mahkamah ini dalam mendengar interpleader bank. Itu adalah persoalan undang-undang serta fakta yang dipertikaikan membentuk perkara permohonan semakan kehakiman di bahagian kuasa khas mahkamah ini dan pendakwaan jenayah yang disebut di atas mahkamah session. Semuanya masih menunggu perbicaraan dan perbicaraan masing-masing kata beliau. Jika mahkamah ini menyelidik lebih mendalam, kesannya akan merampas domain mahkamah lain yang sepatutnya membuat penentuan muktamad mengenai pelbagai isu yang lebih luas, katanya dalam satu notis penghakiman. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Mahadir habislah kau game over, kata netizen. Ini apabila. Dinyatakan payung besar Mahadir nafsu orang tua tapi tidak mampu. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT Amno Datuk Dr. Muhammad Puadzarkasi menyifatkan, tindakan Tun Mahadir menubuhkan payung besar Melayu adalah taktik lama bertujuan melemahkan serta membunuh amno dari dalam. Menurut beliau gerakan baru itu adalah hal helah halus bagi memecah belahkan ahli Amno. Walaupun secara luarnya, kononnya membuat inspirasi, aspirasi penyatuan orang Melayu. Tun Mahathir sekali lagi mahu menipu orang AMNO. Dia menubuhkan payung besar Melayu. Dia hanya jemput ahli AMNO, tetapi tolak parti AMNO. Dia tahu AMNO tidak akan masuk lubang biawak kali kedua, katanya dalam satu hantaran di Facebook. Bagaimana dengan Anda pula? Adakah Anda juga setuju dengan penyataan Puan Zarkasi bahwa Amno tidak akan masuk lubang biawak kali kedua. Siapa biawak ini? Mungkinkah yang dirujuk itu ialah Mahadir? Dan menurut Puan, Mahadir hanya jemput ahli, tetapi menolak Amno. Dia tahu Amno tidak akan masuk lubang biawak kali kedua. Wow, ini satu uh, pesanan paling besar untuk Mahadir, pesanan paling bahaya. Baiklah, saya ingin kongsikan dengan anda semua satu produk ini bukan ubat. Ini ialah produk Full Life Transvector. Ramai orang yang sudah um, mendapat manfaatnya. Produk ini bukan obat. Ini bukan obat. Ini ialah Transvector for life yang membantu meningkatkan daya imun badan kita menjadi kuat 400% dan mendidik imun badan kita menjadi bijaksana. Dengan peningkatan daya imun badan kita, kita akan sembuh daripada semua jenis penyakit. Tidak kira apa jenis penyakit, kita akan sembuh dengan peningkatan daya imun badan. Ingat, dengan peningkatan daya imun badan kita. Jadi, jangan lepaskan peluang. Pergunakan waktu yang ada. Bagi mereka yang ada masalah penyakit, kencing manis tinggi darah, dan tiga serangkai, dan macam-macam penyakit. Mungkin inilah masanya Anda terjumpa dengan saya. Mungkin peluang, pintu yang dibukakan Tuhan untuk Anda semua. Oke, okay? ini bukan obat Yang menyembuhkan kita daripada penyakit adalah kekuatan daya imun badan kita yang melawan daripada dalam. Jadi untuk mendapatkan produk yang hebat ini, hubungi nomor yang tertera. Untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut tentang produk ini, hubungi nomor yang tertera. Saudara saya baru saja mengantarkan produk ini ke negeri Kedah. Baru sebentar tadi, ada seorang yang ingin uh, mahu lep lepas daripada masalah kesehatan. Beliau kata, "Dah boring dengan penyakit, dah boring dengan ubat." Jadi, dia mengambil ikhtiar untuk sembuh. Ini masanya untuk Anda pula mengambil ikhtiar. Hubungi saya di nomor yang tertera. Baiklah, saudara-saudara sekalian. Buat mendakwa Mahadir sebenarnya uh, menjemput ahli Amno untuk menyertai gagasan tersebut, namun tindakan itu sebenarnya dirancang agar mereka menjauhkan diri daripada parti sendiri tanpa keluar secara rasmi. Ini jarum halus untuk bunuh Amno. Maksudnya, sokong kami tidak perlu keluar Amno, tetapi jangan beri undi kepada Amno. ujarnya lagi. "Tambah beliau sejarah telah menunjukkan bahwa..." Mana-mana gabungan politik yang dibina berasaskan kepentingan pribadi atau dendam politik tidak akan bertahan lama, kerana tiada kejujuran dalam perjuangan. Tun Mahathir tahu dia tidak akan berjaya. Payung itu, dokongan parti politik bila asasnya politik, akan ada tikam belakang sesama sendiri, katanya lagi. Beliau turut merujuk kepada insiden langkah Sheraton serta penganjuran Kongres Meruah Melayu dan Piagam Mufakat Nasional pada tahun 2019 sebagai contoh gagasan politik yang gagal. Semasa Pakatan Harapan 1.0 sudah ada Kongres Melayu 2019 yang ditaja oleh Tun Mahathir, ada Piagam Mufakat Nasional 2019 tetapi gagal kerana asasnya politik. Maka payung besar Melayu sama saja nafsu orang tua bernafsu tapi tak mampu kata beliau lagi ini satu perkara yang paling menarik perhatian kita semua adakah apa yang besar mahadir ini akan menjadi titik tolak kepada kegagalan total paling total terhadap mahadir sila tinggalkan komen anda pada pendapat saya ada kemungkinan ini ialah kegagalan total terhadap mahadir Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ini satu lagi rahasia paling besar terbongkar berkait dengan Mahadir. Wah, lama-lama Mahadir ini makin lama makin tak jadi. Bukan makin lama makin menjadi. Makin lama makin tak menjadi. Baru-baru ini Mahadir cuba mau mendapatkan simpati daripada rakyat. Mahathir cuba mendapatkan simpati dari para rakyat untuk sekali lagi dilihat sebagai kononnya penyatu kepada orang Melayu-Islam. Kononnya menjadi penyatu, hero pejuang, menegakkan um, hak dan menegakkan kuasa Melayu-Islam. Tapi dia lupa siapa yang menyebabkan perpecahan besar kepada Melayu-Islam. Anda tulislah sendiri. Agak-agak siapa? Ah, Nonton channel ini tulislah siapa yang Anda rasa menyebabkan Melayu Islam berpecah. Bukan Anwar, bukan juga Najib, tapi ada orangnya. Anda tahu siapa? Anda tolong uh, tolong tulis hari ini. Sekali lagi, payung besar yang dikatakan oleh Mahadir itu yang cuba mengajak AMNO yang mana kata netizen Mahadir tak tahu malu. Selepas mengecam, selepas menghina, selepas memomok, selepas menikam, selepas men macam-macamlah menjahanamkan Amnu tiba-tiba pula ajak Amnu menyertai payung besar ini jawapan mereka payung Amnu cukup besar mahadir jangan jadi hantu penghasut wah mahadir jadi hantu penghasut ya veteran Amnu Malaysia hari ini mengingatkan bekas Perdana Menteri Dr Mahadir supaya menghentikan tindakannya menyeru ahli UMNO meninggalkan parti itu dan menyertai gagasan baru yang disebut sebagai payung penyatuan Melayu. Sebelum kita teruskan ulasan ini jangan lupa tinggalkan komen Anda dan saya ingin berkongsikan satu manfaat baru yang paling terbaik untuk Anda. Ini ialah uh, Transvector for life. Ini bukan ubat. Kita kena penyakit, kita kena penyakit kerana imun badan kita yang lemah kita tak sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita juga kena penyakit karena imun badan kita jadi bodoh dan menyerang kita daripada dalam. Berita baiknya, dengan peningkatan daya imun badan kita, kita sembuh secara total daripada dalam. Itulah guna produk ini. Anda dipertemukan dengan saya oleh kuasa Tuhan. Ini peluang Anda untuk jadi sehat, kuat, dan kembali segar. Tak kiralah berapa umur Anda, produk ini sangat baik dan terbukti. Di makmal, bahkan testimoni penggunaan, cepat dapatkan produk ini dan hubungi nomor itu yang tertera. Apabila imun badan kita menjadi kuat, apabila imun badan kita menjadi bijaksana, kita akan sembuh daripada peny pelbagai penyakit. Dan paling penting, masa itu tidak pernah menunggu Anda. Masa sangat penting, jadi cepatkan dapat produk ini selagi Anda mempunyai waktu dan kesempatan. Pergunakan waktu yang ada, hubungi saya dengan segera. Ingat! ubat uh, boleh membantu anda jadi kuat tetapi tidak akan menjamin kesihatan anda dengan imun badan yang kuat kita terjamin sihat sampai selama-lamanya. Setiausaha Veteran AMNO Mustafa Yakub menyifatkan langkah mahadir itu sebagai cubaan memecah belahkan orang Melayu khususnya dalam AMNO yang kini katanya sudah cukup kuku sebagai tempat berlindung orang Melayu. Veteran UMNO Malaysia meminta Mahathir supaya berhenti menjadi hantu penghasut untuk memecah belahkan UMNO dengan menyeru ahli UMNO supaya meninggalkan UMNO dan menyertai payung ciptaannya kononnya untuk penyatuan Melayu. Menurut Mahathir yang sebelum ini keluar daripada UMNO dan menumbuhkan bersatu telah menjadi punca perpecahan dalam kalangan orang Melayu. Namun hari ini tokoh politik itu mengajak ahli UMNO kembali bersatu di bawah wadah baru yang dicetuskannya sendiri. Dendamnya kepada pemimpin AMNO membuatkan dia mahu menghancurkan AMNO, parti yang telah menobatkan dia sebagai perdana menteri selama puluhan tahun. Tama Mustafa Mahathir seolah-olah lupa jasa AMNO yang pernah mengangkatnya ke tampuk kuasa. Tanpa AMNO dia hanya seorang doktor. Tapi hari ini dia mahu menghapuskan Amnu. Dia memang jenis kacang yang lupakan kulit. Veteran Amnu turut menyatakan bahwa mereka menghormati usia Mahadir yang menjangkau 100 tahun, tapi menegaskan tindak tanduknya tidak mencerminkan pribadi orang tua yang wajar disegani. Berhentilah menjadi hantu raya yang tidak bertuan. Ahli Amnu tidak akan terpedaya dengan ajakannya. Payung Amnu sudah cukup besar untuk ahli Amnu berteduh. Ahli Amnu tidak perlukan payung ciptaannya, kata beliau. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Apapun komen Anda terhadap Mahadir dan gerakan beliau ini. Ha nasiblah kau kata, bukan semua orang Melayu sokong UMNO pun. Semua kes-kes dana curi faktanya dari UMNO sama ada dari dalam atau bekas UMNO kata nasib kaulah. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda.